Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qis. La ilaha illa huwal azizul hakim. Yang membawa maksud syahidallah, Allah menerangkan kepada sekalian makhluknya dengan dalil ataupun dengan bukti, telah bersaksi, Allah menerangkan, telah bersaksi kepada sekalian makhluk dengan dalil, dengan buktinya, annahu la ilaha illahu, bahawa senya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Wal malaikati wa ulul ilmi, dan malaikat serta orang-orang yang berilmu, qa'iman bil qist, dan orang-orang yang menegakkan keadilan, mengakui la ilaha illahu, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. La ilaha illa huwal azizul hakim, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Jadi pelajaran kita pada kali ini mengenai ayat daripada surah Ali Imran ayat yang ke-18. Ayat ini masyhur di kalangan kita. Dan manakala intisarinya, intisari ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menegaskan keesaan, keagungan dan kebijaksanaan kepada seluruh makhluk adalah milik Allah. Allah Subhanahu wa taala menegaskan keesaan, keagungan, kebijaksanaannya kepada seluruh makhluk. Dia yang maha bijaksana. Pernah dengar cerita Nabi Musa dengan Nabi Khidir? Di saat pengikutnya bertanya, siapakah orang yang paling berilmu? Maka Nabi Musa pada waktu itu merasakan diri dia adalah paling berilmu, paling bijaksana. Maka Nabi Musa cakap, akulah orangnya. Dan menyebabkan Allah Subhanahu wa taala menegur perbuatan Nabi Musa itu, kerana Nabi Musa tidak bersandarkan kepada kebijaksanaan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi Musa diseru bertemu dengan salah seorang nabi. Jadi dalam surah Kahfi, boleh rujuk balik dalam surah Kahfi, Nabi Musa bertemu dengan, dikatakan namanya bernama Khidir. Maka berlakulah beberapa cerita mengenai ilmu laduni yang tidak dimiliki oleh Nabi Musa alaihissalam. Para malaikat dan orang-orang yang berilmu mengakui keesaan, keagungan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi malaikat dan orang yang berilmu mengakui. Ini masalahnya, kita ni ada yang golongan-golongan jahil tidak mengakui. Orang malaikat
rasul, orang bijak pandai mengakui. Orang-orang bijak pandai ni melalui kajian mereka, peringkat awam mereka tidak mengakui kewujudan Allah. Allah pun mereka tidak mengakui, terutama di kalangan etis. Dan apabila mereka melakukan kajian-kajian dan terbukti Allah itu Tuhan yang sebenar dan maha bijaksana. Allah menjelaskan bahawa dialah yang memerintah seluruh alam dengan keadilan. Jadi pemerintah yang penuh keadilan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita peringkat manusia ini, pemerintahan peringkat keadilan amat kecil. Amat kecil. Susah dicapai keadilan, walau kerajaan mana sekalipun di dunia ini. Bukti dan dalil keesaan, keagungan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala dapat disaksikan melalui panca indera, penciptaan alam semesta dan dalil-dalil daripada Al-Quran. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu tariqan ila jannah." Sesiapa yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan baginya jalan ke syurga. Rawah Muslim. Jadi jelas di sini manusia-manusia yang menolak ketuhanan itu adalah golongan-golongan yang bodoh, bebal, tidak bijak, tidak cerdik dan seumpamanya. Walaupun mereka tu nampak baik, nampak cerdik, tapi bodoh. Sebab mereka tidak dapat menilai ketuhanan yang sebenarnya, terutama orang-orang golongan-golongan kufar. Jadi kita selaku umat Islam perlulah menjunjung akidah ini. Itu saja kuliah pada kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.